Tapi kalau nak short fresh, kita kena add extra short. Kalau tak, kita pakai yang dah buat pagi tadi je. Oh. Kopi kisah kita, dia manis-manis. Kalau dekat pakai short tu, pakai yang dah siap? Pakai dah siap juga. Berapa? Yang tu latte kan, americano? Latte ya? Latte. Tapi saya nak extra shot. No sugar, less sugar than normal. No sugar. Hot ice. Terima kasih, tak lagi. Akak first time ke kat sini? Haa. Kopi kisah kita ni best seller. Kopi kisah kita hot. Hot. Itu sahaja? Tunggu dia orang makan. Tak setia. Itu saja. Ya.
3. Janji manis tu nak sejuk ke? Sejuk. Well, kalau sejuk kita ada dua size tau. Up size ni beza sikit je. Dengan harapan palsu. Pun sama besar. Itu saja. Banana. Banana apa? Satu. Makanan ni nak dine-in ke take away? Grab food. Alright.